Kecil ya muzik dia. Oh, yes. lah dia. Okey, berjumpa Memang pada... Music sembang muzik, sembang lah. Memang dah jadi copyright kita. Ah. Hmm. Okey, kita berjumpa pada... untuk sesi ketiga SMA Podcast hmm. bersama saya, Mike, Fidaus dan uh, tetamu jemputan kita Timbalan Presiden Sam Izzahatan di Makna hmm. Studio. Studio. Terima kasih Makna Studio. Satu layout yang baru. Yeah. Dulu di bangunan sebelah. Betul. Makin berkembang lah perniagaannya. Yeah. Yeah. Makin, Makin kita, cantik. Kita berharap... Toki dah, toki. Tokek kat rumah Sejak saya memang podcast ni bang Berderet job dia bang Oh, <laughs> oh. Kita bawa dia sikit Dia pun dah kerema sekarang Dia ha. buat 60 saat bersama Ain oh, yeah. ha, dia, Oh ya yeah. Dia ada TikTok Wah. Ha, tengok Bonus Bonus ni saya promote, Saya promote dia Setahun-setahun ha. ya. ni bonus ni ha. Okey, tiga okay. bulan bonus raya. I Amin, mean, tiga bulan. Tiga <laughs> bulan. Alright, alright. Okey, kita masih lagi dengan topik Nanti kau kena belanja saya tau. Saya dah up <laughs> ni. <laughs> Okey, kita masih lagi dengan topik bola sepak. Selesai uh, JDT SLE, selesai juga a uh, ura-ura dua pasukan tu a uh, bakal menarik diri daripada saingan Liga Malaysia musim depan. Hmm. Dan ni untuk segmen ketiga bang, baru lagi panas lagi. Uh, kita bersiap kita record hari ni pada hari Khamis. Uh, pada hari Rabu Eh pada hari Kamis uh, Pagi tadi diumumkan uh, skuad pertama uh, Yang dipilih oleh Ketua Jurulatih Baru okay. Peter Klamovski Macam uh, nak sebut nama coach? Dia Klamovski Klamovski uh, Bagi abang Teruja melihat Barisan 27 pemain yang diumumkan Untuk Untuk mengharungi Oh, oh asli kelihatan eh Perlawanan yes, Piala Asia pada 25 Mac -SSI. Yep. di D SSI dijadualkan di SSI kan. Ah uh, pemain-pemain akan mula berkampung pada 16 Mac. 16 Mac. 16 Mac oh, which is hari Ahad nilah. Ah hmm. uh, 16 tapi akan start training pada 17. Uh, hmm, first terus. session untuk bersama dengan barisan kejurulatihan baru. Ini kalau nak ikutkan, ini tim lama. Ini muka-muka lama. Hmm. Era Kim Panggo ni, tim player-player uh, ni kan. Tapi untuk di bawah era jurulatih baru, inilah yang first time diorang akan jumpa lah kan. Jadi mungkin apa-apa boleh Jadi, sikit abang. bang. Ha. Pandangan abang Saya tentang... Tengok. <laughs> <laughs> ni saya kat, kat tangan saya ni nama-nama yang collab lah. Yeah. Yeah. Tapi kena ingat eh, collab ni ber, ber, bertemu Nepal eh. Kemungkinan so, Mungkin yep. collab ni akan berubah yep, yep. bila bertemu Thailand nanti, eh, betul, eh, betul, Vietnam, betul. Laos kan. Ya. Yeah. Yeah. So apa yang saya tengok kesenarai nama ni uh, we, kita bego one by one penjaga gol tak ada surprise. Hmm. Sama eh. Then memang tu yang terbaik. Memang tu pun. yang terbaik. Huh? Memang tu yang terbaik. Lepas tu pertahanan pun sama Zikri pun okey a uh, ni besh ni Sapuan Mazlan okey Kobin Ong Quentin Cheng ah Quentin Cheng lah Quentin Cheng dipanggil balik mm, eh ya yeah. okey kemungkinan Quentin Cheng dipanggil balik on the left side ni eh, on the left mm. side Kobin Ong Matthew Davids. Daniel Ting kalau ikut kat sini Quentin Cheng dia ambil tempat siapa sebelum ni Quentin Cheng John uh, Coles. Uh, ya yeah, no no I'm talking about uh, hmm. collab collab kan dulu hmm. kalau ni Kontin Cheng masa ni kalau sebelum-sebelum tu Rizal Ghazali lah betul yeah. so, kan so Kontin Cheng yang satu saat okay. dan tengah Afiq Fazail oh, dipanggil balik Hendrik dos Santos hmm. kan ha, macam kalau saya kita sebut pasal Hendrik dos Santos ni dia ni agak unik sikitlah hmm. eh She, uh, awak ingat dulu dia masuk mula-mula main Felcra betul? Ya yeah, yeah. ya kan? hmm. So Felcra dia nampak macam dia perform hmm. Then lepas tu dia join Selangor betul? Hmm. Then lepas main join Selangor dia macam down Dan tak perform <laughs> ha, kan tak <laughs> menjadi kan dengan injek dia lah dengan lakonan dia saya dengar isu Ada kan juga isu tu Ada isu kan Ada <laughs> naik tali lah apa <laughs> benda kan Ada Okay lepas tu dia pergi uh, dia pergi Penang betul? Dan yeah, kat betul. Penang dia perform betul? Haa then terus JDT ambil. ya yeah. So hopefully dia akan teruskanlah dia punya momentum dia kan. Hmm. Lepas tu ah Nazmi yeah. will come back lah. Yeah. Kan? Betul. Ha? Eh? Lama juga tu ah, tak nampak. Ah, so as a local player kita memang memerlukan eh, orang orang macam Nazmi ni eh pada saya very talented dan orang kata ah, apa orang kata banyak dia punya apa uh, ah, take apa Betul bukan nak Pikiran dia lah dia Betul betul bukan nak kira Tapi idea, kira idea dia, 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 lah idea. Dah. Lama idea. dah. Ha? Idea Mereka ya. Kan, hmm. dia datang balik. Nasu Insah, Expedient, okay. Noah, Safawi Rasid, Stuart Wikin, Shami Kuti, yes. Alright. Akhir Rasid, Arif Aiman, forward. Faizal Al Halim. Al Halim. Alhamdulillah, Faizal Al Halim is... Uh, ah, okay. okay. Kita kita Comment. komen sikit. Mampu sikit. Mampukah dia? Ataupun sebab nak jumpa lawan Nepal je bang? Faizal uh, Halim uh, tu uh, mungkin okay. dia, Macam mana abang tengok? Yeah, why not lah. After dia hat-trick tu lagi. Betul? Uh, kan, dia seolah macam yeah? siu dia datang balik kan tapi siu liga kebangsaan dengan siu kelayakan asal lain sangat lain okey okay. ha, so uh, apa saya ada baca statement coach apa nama ni sebutan ni nak sebut nama Klamoski Klamoski tadi dia kata uh, dia tengok wajah uh, Faizal Lim dia dah bersedia macam so, dia dia bersedia oh. untuk make, make comeback kan hmm. so kita lihat dan dan kita sama-sama doakan uh, Faizal Lim dapat dia momentum dulu Pasal memang kita dahagakan uh, Sentuhan antara Arif Aiman dan juga Ya betul Arif Itu Arif. tak nafikan lah Betul lah Itu Hakimi Seorang budak muda eh? Yeah. Hmm. so, Saiz yang bagus kan? Cuma effort dia lah Kita, hmm. -kita push dia tengok macam mana Paulo Jose Roman Morales Mamadou Sumare So Sumare ah Sumare So nak cakap apa? Dapat tiga kali Sumare Taklah masih ada dalam squad lah hmm. Masih ada dalam Dalam collab lah kan? ah hmm. uh, So macam kita dah pernah nak bawa macam ni Itu tak yang terbaik yang kita ada bang right. ha. Macam kita pernah bincang sebelum ni yeah. uh, Kita dah tak ada cakap pasal playing hours lah Betul eh, Ada orang playing hours yang besar pun Banyak pun Dia tak belum tentu dia, dia, dia boleh perform that's it, that's Betul. That's Betul Ada orang yang playing hours dia tak, tak berapa banyak Tapi dia boleh perform Kan In terms of fitness level In terms of strength hmm. yeah. Kan In terms of Dia punya kata Confident Confident level kan hmm. Semua sure. hmm. kan hmm. So tak ada terkejut mana pun kolab kali ni dan dalam masa yang sama kalau uh, Kolomski ya uh, masih mendengar ataupun me me mengambil memanggil player-player yang setakat ni selamat pada saya. Okey. Hmm. Eh, okey. Uh, bila kita bercakap revolusi so bila nama 27 tu keluar uh, ada suara -suara lah suara-suara sumbang sikitlah mengatakan hmm. apa tu apa revolusinya sumbang, oh. kan. Kan? Player sama nah, Itu bukan revolusi lah kalau player yeah. sama okay. Sebab ada yang buat perbandingan dengan Indonesia oh, Indonesia okay. bila dia kata revolusi Memang revolusi betul lah yeah, betul. So memang majority Betul. squad dia semua yang apa oh, main yeah. warisan. Yeah. Ha, jadi itulah yang dinamakan revolusi. So ada yang mempersoalkan lah apa yang dimaksudkan revolusi dengan senarai nama 27. Okey. Tapi mungkin persepsi itu akan berubah pada minggu hadapan. Yeah difahamkan ada tiga pemain warisan mm -hmm. akan datang pada minggu hadapan mengesahkan okay. status tiga pemain sebagainya. warisan ha. baru jadi bagaimana abang melihat um, kehadiran tiga pemain warisan yang kita pun tak tahu lagi siapa status dia so ataupun mungkin abang ada ke yang abang nak leak pada malam ni <laughs> <laughs> Okay, okey uh, kalau kita lihat Indonesia eh hmm. apa mereka mereka buat revolusi yang sedia ada bukan satu benda yang mudah ataupun bukan satu benda yang menang hmm. eh senang dia melibatkan kos yang tinggi hmm. so kita tahu dan pada saya personally saya respect uh, Eric Toh eh Eric Toh melakukan satu benda yang drastically untuk memastikan industri bola sepak Malaysia ataupun pasukan bola sepak Indonesia kan ke arah ke level satu level yang lain hmm. eh tapi of course kerja-kerja untuk memastikan pemain warisan darah Malaysia dan juga DNA DNA yang boleh dibawa balik bukan senang. Hmm. Okay? Satu ia melibatkan hati, jiwa yang nurani. Hmm. Kan? Bermain kau terkari. balik ni, ah ha, kau balik ni untuk apa? Kau nak main yeah. ni untuk apa? Yeah. Kau main ni untuk duit, kau main untuk uh, sekadar kau nak main uh, kebangsaan dipanggil national team ataupun betul-betul kau balik kau bersedia untuk berikan komitmen yang terbaik. Hmm. Dan of course mesti ada kiri-kiri bro. Hmm. Kan? Eh mari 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 balik balik balik, balik main takkan macam tu je. Takkan tangan tangan kosong. Ah kan takkan tak ada apa-apa. Mm. So segala orang kata uh, perundingan tu dia bukan benda yang mudah. Betul okay? betul betul. Ah, so pada saya revolusi yang Harimau Melaya nak buat ni jangan bu jangan memandang sekadar kolap ni. Betul yeah. so, eh? Then dalam masa yang sama of course uh, mana boleh secara drastiknya tiba-tiba nah, kita ubah cuma uh, contohlah kan Eh kali ni kita tak payah panggil akiah kali ni kita tak payah hmm. panggil arif maiman kita mau so ambil tim tak boleh kan kita dah ada kita dia orang dah tahu dah level of benchmark macam mana quality hmm. national player yeah. betul yeah. kan dan yeah. yeah. dia pun dah kenali player-player tu semua cuma nak berubah revolusi apa yang kita cakap ni uh, mungkin ada pihak yang uh, tak memandangkan bahawasanya revolusi dia adalah pasukan kebangsaan ni di dijaga ataupun dibimbing oleh entiti yang berbeza daripada yeah. uh, FM kan walaupun benda tu still ada FM yeah. betul yeah. Nah, cuma kalau kata nak ada macam Daus cakap tadi kan sebenarnya Daus pun dah ada dah tiga player tu siapa betul. Dia betul. Tak nak sebut kan Wala, tapi dia tanya dia, orang pula saya pun player lah kan ha, ha. Dia cucuk saya nak cucuk, -cucuk nanti ha, ha, kan ha. cuma of course kita kena sabar hmm. kan kita kena orang kata um, Uh, positif yang kita minda kan Ti siapa tiga orang ni dan juga apa permulaan revolusi yang Scott harimau ingin lakukan okey beri peluang dan ruang hmm. untuk benda ni dilakukan ja dan juga jangan Sesekali sekali ada sentimen uh, dia bukan orang malaysia dia bukan darah alam oh, Malaysia oh itu dah kena buang tak ada. Dah, tak ada dah tak dia dah okey 98 Perancis menang piala dunia kan lebih yeah. pada separuh bukan orang merjis betul kan yeah, so dan inilah kataknya modern football tapi jangan dilupa pemain-pemain tempatan yeah. jangan dilupa pakat bakat tempatan yang boleh dibawa itu pasal saya cakap, kalau kata kita boleh boleh adakan 10 orang macam Riyad Faiman kan kita lebih bagus kan kita lebih bangga kan mm -hmm. mm -hmm. dan bukanlah kata Uh, dah, dah tentu kita dapat 10 orang dah, uh, dah, dah macam era Rahman kita pergi world cup. Mm -hmm. betul. Masih lagi kita perlukan ada ada things punya pembangunan. Dan saya pernah cakap bahawasanya yang national squad ni adalah uh, pinjaman, pemain pinjaman. Mm -hmm. betul. Dulu kalau kata macam Kim Panggo sekarang uh, Kromecki itu coach tu, dia bukan player di sini. Betul. Dia pinjam daripada klub ni, dia pinjam mm. daripada klub ni, dia pinjamkan. Dan dia centralised training berapa dia lama je centralised training those yeah. kan Mike untuk dia pergi bertanding betul then they supposed to be the fundamental of this all player bermula daripada club hmm. betul yep, all the yep. fitness dia all dia punya dia punya psychology mental physical dia bermula daripada club then dibawa pada national squad coach national squad hanya perlu touch up ataupun hanya perlu menserasikan all the pemain tu untuk bertanding dalam perjuangan tu bukan baru dia nak build up the fitness baru dia nak build up the mentality psychology apa semua Bang, call up kali ni untuk berdepan Nepal tak ada masalah? Kalau saya tengok call up tu sebenarnya that's the best we got then we supposed to win. Hmm. Kita kena menang, kan? Yeah. Then of course kita kita kena kalau kata mungkin kita lawan kriket kita mungkin takut dengan Nepal lah. Ya, <laughs> ya. Yeah, yeah. yeah. Tapi kalau kita cakap pasal bola sepak kan kita tak perlu takut lah hmm. Kan? Jangan macam bolos dia. lah begini Yes, of course lah. Kan? Lepas tu macam saya cakap lah kan bermain di SSI kan yeah. facilities yang terbaik dengan persiapan yang terbaik of course saya rasa uh, tuanku akan bagi full support kepada mm -hmm. national squad kita untuk memastikan persiapan pemain-pemain juga yang yang terbaik Okay, alright uh, selesai? selesai yang tu cuma selesai. ok sekejap saya nak tambah saya Apa tanya tu? sikit tambahlah bagilah pandang Sa korang saya ha, nak aduh. balik kepada yang Liga tadi sekejap tadi ada termin sikit ha, boleh saya nak tanya abang mengenai desa-desus Uh, katanya uh, Bukan Yang dah yang Ada yang dah mengesahkan Kata Brunei akan masuk balik Oh Liga Malaysia Oh So apa pandangan Sebab dulu Brunei pun pernah Mewarnai saingan Liga Betul. kita kan Adakah Dengan kehadiran Brunei ni Akan Boleh merancak balik uh, Kita punya Suasana Liga ni bang? uh, Ya satu benda yang Positif lah hmm. Terbaik lah Welcome back to Brunei lah Kan uh, Malangnya Singapura tak ada lah Kan hmm. Uh, tapi pada saya dia ada satu pro and con juga. Hmm. Uh, uh, away game tu macam mana? Mm -hmm. Costing away game for team yang lain tu macam mana? Mm. Betul. So kalau kata sekarang dia ada dua away game tu Sabah, Kota Kinabalu, tu Kuching. Tapi kalau kata Brunei masuk kena ada away game adakah kena ada away game di Bandar Seri Begawan? Sepatutnya lah. Kan? Ha? So itu kena kita kena kita kena faham atau pergi kena fikirkan in terms of costing of the team. Hmm. So of course kan pasukan tu kena ada bajet yang lebih apabila Brunei masuk. Tapi secara positifnya kita adalah pasukan yang yang awak kata uh, nak bersaing dengan kita hmm. dan juga hmm. ada exposure yang baguslah apabila hmm. Brunei masuk. Yeah. Kan? Tu pada saya kita boleh terima. Hmm. Ha, cuma in terms of konsensus saya cakap tu lah, Mungkin kan. itu boleh jadi nilai ni apa tambah Jadi betul betul. Sila ambil perhatian Syarikat-syarikat pembangunan tempatan <laughs> untuk sudi-sudilah menaja pasukan-pasukan kita. Hmm. Bukan apa. Dengan media sekalilah. Dengan media? <laughs> tak apa. Tim dulu. <laughs> okay. Untuk apa lagi? Untuk kita merancangkan lagi sayangan Liga Malaysia yeah. untuk kita bawa ke tahap lebih tinggi. Yeah. Baiklah kita tutup dulu segmen ketiga. Uh, segmen podcast kita akan rehat sekejap saja untuk ke topik yang okay. keempat sebentar saja lagi. Okay. Jumpa. Okay. Så CEO CEO, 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 CEO CEO, Shazli. Tak, ya eh? lah maksudnya ni. Uh, tak Spanyol pedang. tu. Oh, <laughs> dia. Ruthless lah. Eh, hey, dia Kevin. Kevin yang promote. Ha, uh. Kevin promote apa cuma kan. Lepas tu I abang, abang tengok eh. Abang tengok je kan dekat MSN PBJ kan. Ya yeah, kalau kau tak kisahlah kau baik dengan Farah tu ke apa ke. Lepas tu kau dengan media pun kan kau kena kau kena faham kau ni CEO liga kau kena jaga all aspect kau tapi pada pada abang abang pernah deal dengan dia masa abang kat sini masa dia promote La Liga dia hmm. kan La Liga mewakili grassroots hmm. training apa, -apa kan cakap lepas tu tiba-tiba dia jadi MFL saya cakap alamak apa benda hmm. yang dia tahu siapa Razif Malaysia betul ni. kan dan ha, bagus juga bagi okay. pada Sajli kan Sajli dah orang kita kan hmm. Dia lama dekat FM Experience dia dalam bola Lepas tu dia hmm. dia, dia dia buat uh, operation very good kan hmm. Bagi dah dia Yang tepuk tangan Christopher Rush dengan uh, Stanley Bennett ha. <laughs> Okay last penggulungan eh Dia kalau kini dia nak ni Siapa? Christopher Rush dengan uh, Stanley hmm. Yang nak CEO tu Christopher oh, saya rasa okay, okay. juga Sebab Sebenarnya nak nak run MFL ni lebih kepada nak cari duit dia. Ya. Yeah. Kau pandai cari duit, boleh Tapi je. perempuan tu ada lagi tak? Abang dengar cerita punca. One of punca abang bakal keluar pasal perempuan tu lah. Perempuan Bum mana? Siapa? Perempuan sponsorship tu. MFL ni perempuan tu. Siapa nama dia? Dia yang bahagian sponsorship. Dia head. Uh. Uh, dia CFO ke apa benda lah yang ketua bahagian penajaan ni lah. Ada lagi tak? Dia yang problem sebenarnya. Ya. Yeah. Ya yeah, problem. ¿Qué? ¿Las? ¿Mana de ¿Mana dia? Dua eh? minum air? Oh, mina. Ah, tanya lah. Boleh lah tanya. Ha? Nak nak tak nak tanya. Ah, Federal start lah. Maksudnya kita nak make sure next season MFL liga kita jadual kita lebih bagus lah tu je. Hmm. Hmm. Oh, boleh 16 sem lagi. Ah, lepas tu masuk anu kelas Tak Tak kita ni liga ni aku tak tak, tak ikut dah ni. Dia game ke, game ke berapa dah ni? Malaysia? Tiga? lagi tiga game. Lagi tiga game. 21, Aa, okay lah, dua puluh satu buat sebenarnya. game lah. mm. ah, yeah, dah. Ah ya, maksudnya dah nak berah. Lah, tiga. tiga game lagi nak berah. Dan masuk the next, the kita punya next season bulan berapa? Lima, enam? Bulan, dengan cerita bulan tujuh. Tujuh, ok. Dengarnya lah. Tujuh, okay. Ha, okay, belum decide lagi. Sebab baru lantik Shazli kan? Hmm. Okay. <laughs> break lah. Ha. Okay. Hmm. Huh, sorry bro. Okay, baik bersama uh, kita uh, bersama kami Masih se lagi. Semula. <laughs> orang yeah, saya Fidaus, Mike dan juga tetamu kita uh, Abang Izha Atan. Kamu eh tetamu. Tetamu, tetamu eh. Okey. So untuk segmen yang terakhir ni um, kita nak tanya sikit jugalah mengenai Uh, MFL Bang, uh, kita tahu baru-baru ni dah diumumkan uh, apa tu, uh, Cik Shaz Shazli eh sebagai pemangku uh, CEO MFL menggantikan uh, Rosi, eh Rosi, ah uh, ya yep. Rosi, mungkin eh? hmm. <laughs> tu, okey jadi uh, so mungkin boleh, ilah banyak harapan sebenarnya uh, yang diletakkan di Uh, MFL ni sebab banyak harapan dan banyak, banyak mata uh, ha, iya yeah. harapan MFL. tu maksud saya harapan uh, pembaharuan lah yep, dalam yep. MFL sebab terlalu banyak uh, isu yang yang ada sebelum ni lah uh, uh, khususnya mengenai masalah penjadualan kan uh, yang menjadi uh, apa tu isu yang agak besar lah eh sampai team sendiri susah nak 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 dapat collection tiket dan sebagainya, bila dalam sebulan tu kadang-kadang ada satu game, kadang-kadang rehat sampai dua bulan so benda tu macam agak membimbangkan, jadi untuk yang baru ni mungkin abang boleh, ataupun mungkin abang boleh ulas sikit mengenai uh, MFL untuk next season yang akan datang, apa harapan abang lah? Okay Siapa nama tadi dia punya mantan tu? Uh, Rosie eh? hmm. Berapa, lima bulan, enam bulan? Eh? Hmm. Berkuat kan? Lebih kurang Betul? Betul? Ya pasal Bula bila dia dilantik saya pun terkejut juga. Eh bukan terkejut apa pasal ialah uh, saya kenali beliau ketika beliau uh, di sini ditugaskan di sini untuk promote La Liga Grassroot training La, hmm. La Liga apa semua. Kan? Uh, tapi uh, bukan mudah, bukan senang eh seseorang individu nak menjaga liga liga kita. Dan hmm. uh, of course satu lagi uh, uh, individu tu harus faham Sinario bola sepak kita. Yeah. Especially Cuaca, hmm. kan? Macam mana nak sesuaikan liga tu dengan cuaca kita? Macam mana nak sesuaikan liga tu dengan mood uh, setiap negeri tu, betul? Hmm. Kan? Semua banyak benda dia harus ambil kira. Macam mana nak sesuaikan jadual liga tu ketika orang dapat gaji boleh beli tiket, kan? Betul, yeah. kan? Dan yeah. yeah. ha, dalam masa yang sama, of course, liga kita, jadual kita tertakluk kepada kalender FIFA kan sedangkan saya yang saya sedangkan kalender FIFA tu dah keluar lama dah dah tahu lama dah kalender hmm. FIFA ke kalender AFC ke kita dah tahu lama betul kan dan macam mana nak susun benda tu so apabila saya dengar saudara Sazli kita dia beri mandat sebagai pemangku ketika ini untuk um, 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 uh, menyandang um, sebagai CEO uh, MFL saya rasa lebih baik kerana hmm. dia tahu kancah dia kenal Kancah bola sepak kita eh. Dia pun pengalaman Dia beli FM dulu kan Dia juga Sekarang uh, CEO operation dia tahu kan So saya harap-harap uh, Liga kita yang uh, Musim akan datang ni Disusun dengan lebih rapi Saya kadang, -kadang pun kesian Saya dah tak larat dah Nak baca komen-komen Netizen Fans ni yang mengkecam. FNFL kan seolah-olah FNFL tu macam tak buat kerja hmm. kan sedangkan mereka berusaha untuk untuk perbaiki tapi hmm. ada je uh, apa orang kata halangan halangan-halangan halangan ha. tertentu tapi mungkin benda ni satu pengajaran lah kan yeah. so bila saya buka saya kena promote sikit lah bila saya buka social media cakap sukan saya oh cakap sukan kan, ni. kan kena bayar ni promote ha? ha? bayar? <laughs> bayar ni oh, okey okey <laughs> <laughs> kan nanti saya pun mantai invoice okay. <laughs> juga saya bayar balik eh. kan bila saya zihat apabila orang sentuh je sebab bab-bab MFL ni ramai yang tidak ketidakpuasatian lah. Yang macam uh, Daud cakap tadi kan, uh, uh, game sekejap jadi macam ni, sekejap jadi macam ni. Kan sebulan tiba-tiba ada satu game je, kadang-kadang tiba-tiba se seminggu tiga game hmm. kan. So dia jadi, dah jadi cacam marbar ataupun tidak susun dengan betul. So saya harap... Uh, saya, dan bukanlah saya nak backup MFL MFA, MFA pun sedar benda ni kan benda ni yang harus diperbetulkan yep. cuma mungkin tiada ruang dan peluang macam mana dia dah tak ada mekanisme betul kan kangan tu macam mana nak buat kan tapi macam saya cakap lah benda-benda tu semua memang kena diambil kira kan dan itu salah satu tarikan fans untuk datang so kalau kata kegagalan penyusunan jadual tu akan mengganggu gugat kehadirannya fans so itu akan merugikan kelab ya yeah. okey so itu yang akan uh, kelab tanggung yang bahawasanya fans akan marah kepada MFL mm -hmm. kan sedangkan mereka tak tahu senario yang sebenarnya kenapa benda itu terjadi mm. dan harap-harap dapatlah pengajaran So apabila uh, uh Saudara Sazli Dia tahu pasal senario kita kan uh, uh, Hujan Musim hujan macam mana Negeri ini macam mana Negeri ini macam mana kan Mungkin lah Mungkin dapat membantu Dengan adanya susunan kalender Daripada FIFA yang dah Dah fix Ataupun daripada AFC yang fix Dan kita kena Kena perbaiki benda tu lah kan, Untuk mendapat satu uh, Apa orang kata Liga yang sihat Liga yang yang lebih baik Kan Pasal kena ingat tau Dulu tak ada MFL hmm, Betul yep. Eh kalau kita, di, bukanlah saya nak sentuh uh, ni kalau dulu memang Zami Pro tu lagi pula kan Sama ada FA dengan FM yang tentukan benda tu kan Dan hmm. ha, juga lepas tu bila kita dah profesional kan Then of course kita kena ada satu badan yang lebih orang kata fokus ataupun profesional Untuk memastikan Liga akan kita akan jadi lebih baik Tapi kalau asyik kena kecam, kena kecam, kena kecam penat Yelah. Kau tukarlah 10 kali CEO pun <laughs> kan benda ni takkan, takkan Tak jadi apa-apa juga -apa kan? Betul hmm. Dan okay. juga saya tu nanti-nantilah CEO yang sebenarnya siapa. Hmm. Oh, ada hantar? Ada huh? mohon? Uh, <laughs> kan, mana tu <laughs> dari kalangan kawan-kawan kita. Betul? Oh, yeah, kan, Alhamdulillah lah. Oh, right. Tapi tak pelik juga kalau orang di kalangan media pun dalam ni dia pun dah tahu selok belok dan kita pun ada akses mm. untuk info yang di balik tabir mm. and so dia dah tahu mungkin tahu tackle situasi itu bagaimana cuma tapi, jangan eh, jangan minta gaji kecil ya ta ha, tapi ta tapi ta insyaallah saya yakin dengan kepimpinan di bawah Shazli ni mungkin dia boleh bawa satu angin perubahan hmm. kepada MMF macam ambil juga bukan saya nak saya nak ni apa apa, saya nak puji ke apa tapi saya rasa dia adalah individu yang tepat sebab dia orang lama hmm. jadi sekarang ni dia dah ada kuasa, dia dah boleh uh, tentukan, so kita harap dia mampulah untuk bawa perubahan dan cuba uh, elakkan kontroversi-kontroversi yang macam ni lah, jadual ke apa benda tu kan uh, itu, itu ha ha harapan dari saya lah hmm. Okey, alright, ok Mike so mungkin untuk yang Uh, topik yang last Oh ok sebelum kita Sebelum kita tutup Sembang podcast ni Kita ada satu hebahan hmm. uh, Dengan uh, Kita dah umumkan Pencalonan untuk uh, ma Malam Anugerah Kewartawanan Anugerah SEM 2024 Sudah pun dibuka Jadi kepada Lebih 300 ahli Yang berada bernaung di bawah SEM uh, Segera memanfaatkan peluang ni Hantar artikel masing-masing dalam tempoh yang ditetapkan saya rasa benda tu akan berakhir hujung bulan ini saya rasa Azam betul Azam hujung bulan ni jadi segera hantar 28. ikut syarat-syarat yang ditetapkan jangan suka tikam ha ni masalah kita ni masalahnya ni kan masalah masalah rakan-rakan ahli yang oh, suka tikam menikam, eh? ha tapi nak buat macam mana, semua mencuba nasib abang. Eh. Ya. Cuba nasib, ya. tak salah. Tapi pastikan hantar mengikut uh, format yang ditetapkan. Uh, artikel tu pastikan yang berkualiti. Dan uh, kita harapkan yang terbaiklah. InsyaAllah kita akan adakan uh, Malam Anugerah Sam ni pada pertengahan tahun. Sama ada bulan 5, bulan 6. Itu kita akan umumkan dalam masa terdekat. Tapi kita dahulukan dulu koleksi percalonan. So... Anugerah masih maintain sama bang. Ha. Saya rasa maintain sama, 7, okey. dikekalkan. Right. Bagus Aa, kita faham juga ada Tak ada anugerah baru eh? Tak ada anugerah baru. Hmm. Eh, itu saya cakapkan ni. Hmm. Kita faham juga ada juga cadangan daripada rakan-rakan portal kita tak bang. Tak ada tak ada anugerah baru yang media sensasi ya. Uh, oh itu lain. Hot e e e ke. Itu lain. <laughs> uh. Tapi awak tak cakap cek, dengan Fidaus dia tak ke dia dah tak boleh masuk. Eh, tak ada pemenang anugerah siber yang lepas. <laughs> En. Kan? Ha, so, lah. tapi ha. balik pada lah. ha. itu. Lah. Kita kekal pada tujuh tu, yang anugerah anugerah lain dan seperti yang kita tahu itu tak termasuk dalam anugerah utama. Seperti pencalonan untuk anugerah pengulas sukan populer. Nantikan kita akan buka. Uh, Kertas undian tu link undian tu dalam masa terdekat kita nantikan juga nanti kami akan umumkan siapa calon-calon yang di senarai pendek bukan daripada kami kita akan minta daripada persatuan-persatuan sukan aa, contohnya daripada e-sport daripada Astro Arena daripada rangkaian hmm. televisyen yang yang yakin nama-nama ini mampu diletakkan sebagai calon pengulas sukan popular kita akan buka dan kita akan kumpulkan untuk kita shortlist 6 yang terbaik untuk kalian mengundi uh, untuk pada sesi kali ini, untuk rekod kita dah ada 2 pemenang sebelum ni. Hmm. Suzana Basri hmm. dengan uh, on the go. On the go menang sebelum ni. So hmm. siapa pertama on the go? Ha? Tahun pertama on the go. tahun pertama on the go e-sport e bang satu satu fenomena. Yeah, yeah. Kita itu yeah. first time kita buat. Suzana Basri juga satu fenomena juga. Seratus undian tertinggi. Ah, yeah. 120,000. Hmm. So kita nak tengok pula tahun ni berapa undian hmm. Mungkin daripada kalangan uh, pengulas sukan e-sports ke hmm. Atau bola sepak ke Kita tengok Host Sembang tak boleh masuk eh? Host Sembang tak dibenarkan <laughs> Tak dibenarkan <laughs> Okay So <laughs> saya rasa insyaAllah no, Kita kena dengar cakap dia Pasal <laughs> yang cakap tu pengurusi Oh iya oh, betul kan? Tadi sama-sama Sama-sama ha. Semua kita, <laughs> kita bertindak Cuma saya Mengetuai saja Tak ada apa yang lebih bang kan semua, Tapi semua Belakang-belakang membantu Tapi so far dakan, performance okay Tak ada lah Okay lah Kita dah boleh tutup lah ni Segan <laughs> pula Okay So hope to see you uh, Dalam episod yang lain InsyaAllah yeah. kita akan bawa lagi Tetamu-tetamu yang Untuk Kena faham juga Semang podcast ni Bukan sekadar wawancara Kita nak mengupas isu kan So ni antaranya Kita uh, Kita akan cuba lagi bawa bawa Bawakan Topik-topik yang panas Mungkin bukan fokus Pada bola sepak Banyak sebenarnya Banyak. Loh, Betul Kan Basketball pun ada isu Golf ada isu ke Betul kan? Saya teaser je ni Golf ni Banyak isu golf ni kan? So insyaAllah uh, saya Hoki Hoki Ha? Hoki Especially Hoki KL isu. Hoki KL <laughs> ha, Itu kita dah cuba bawa banyak kali <laughs> ha, So tak apa Sekian saja uh, Saya Mike Untuk Seman Podcast kali ni Bersama rakan Fidaus dan Abang Izzah Kita jumpa lagi Di episod seterusnya Assalamualaikum Bye-bye Selamat puasa Bye. yeah